Oke. Ya, ya, ya. Tunggu bawa turun. Oke. Nek. Oke, bawa, ini bawa angkat. Ya, bawa angkat ya. Enggak, enggak bawa angkat. Tunggu bapak naik. Jalan. Tunggu bapak naik. Oke, boleh. Nah, pegang. Oke. Pan, ah bijak, pan bijak, ah pegang, okay good, ah pegang, pan, okay pandai, ah ni, main ni dulu kakak ni, ah tak main, oh kakak kucing. Nah, pelan. Nanti bapak kah. Tinggi tu. Bapak kah. Okey. Cek alam tak? Ya. Mak, sini lah, Mak. Mama. Cek alam lah. Tak nak? Nah, cek alam main. Cek alam main. Sini. Kebanyakan lah kebangnya tu. Tu. Nah, pelan. Ah, masuk ni. Nenek ada tunggu sana. Ah, nak tunggu kakak. Nak tunggu kakak. Hai. Aku sebelah. One, two. Shoo. Oh, nak lagi. Nah, sini. Ah lagi ya lagi. Sini lah tangga. Banyak tangga. One, tengok betul. Two, three. Aduh. Tentuk lor. Jaga, bawa pegang.